Say Bismillahirrahmanirrahim. Okay, read Aliff Baa Taa. Alif. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Hu. Ho. Dal. Dal. Zal. Zal. Wo. Ro. Zai. Zai. Shin. Sin. Sin. Shin. Shin. Sot. Sot. Dot. Dot. To. To. So. So. Ain. Ain. Rain. Rain. Fa. Fa. Ko. Ko. Kap. Kap. Lam. Lam. Mim. Mim. Nun. Wow. Ha. Ha. Nama Aliff. Hamza. Hamza. Ya. Ya. Wassalam. Wassalam. Again. Again. Bismillah first. Bismillahirrahmanirrahim. Aliff. No. Read Bismillahirrahmanirrahim first. Bismillahirrahmanirrahim. Okay.